mengucapkan selamat bergraduasi kepada semua graduan UNISAI 2018. Et félicitations aux étudiants qui ont fini leurs études. Ayez du succès dans votre vie à l'avenir et n'oubliez pas à employer les choses que vous avez apprises à UNISAI soigneusement. Meilleurs vœux à tous. Tahniah kepada semua pelajar. Semoga berjaya di luar sana. UNISAI, awesome! Para graduan, semoga maju jaya dalam apa jua bidang yang anda cuburi. Ikhlas daripada saya, Cik Suhaizah Zainal daripada Pusakaan UNISAI Shalom. Okey, kita dah sampai di sini. Maka dengan itu, barilah tugasan saya buat anda semua pada petang ini. InsyaAllah, semoga kita dipertemukan lagi di lain hari, di lain program. Terima kasih dan beri. Semoga kita jumpa lagi. Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat petang. Bye-bye. Selamat berdoasi kepada pelajar UNISAI. Kekalkan minda yang cergas, badan yang sihat untuk berbakti kepada masyarakat. All the best. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua graduan. InsyaAllah pengalaman yang telah ditimba akan dapat memberi manfaat kepada saudara-saudari dalam pembentukan karakter. Kita harap graduan dapat memberi sumbangan terus kepada masyarakat. Pagi tuan. Selamat pagi. Saya nak buat email student lah. Macam mana ya? Isi borang ni. Okay. Dalam ke? Kemudian pada sini. Tanya kepada semua dalam UNISAI. All the best. Sayang saya. Minggu mak saya nak ambil ini sedikit semalam. Jadi silakan. Tahniah kepada semua pelajar UNISAI. Terima kasih kerana menjelaskan yuran. UNISAI awesome. Tahniah diucapkan kepada para graduan UNISAI bagi tahun 2018. Terima kasih kerana memilih UNISAI. Tahniah juga diucapkan kepada para graduan kerana berjaya mengharungi cabaran hidup pertama apabila anda digelar sebagai mahasiswa-mahasiswi Universiti Islam. Kami, Sekretariat Peperiksaan Kampus Shah Alam mengucapkan selamat maju jaya dan tahniah bagi graduan convocation kali ke-13 UNISAI. UNISAI, awesome! Tahniah kepada semua graduan dan selamat berkongsi. Hashtag jangan lupa pulang Jepang. Sempena istiadat convocation kali ke-13 pada 27 hingga 29 Oktober ini, saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan tahniah kepada semua graduan UNISAI. Saya mendoakan semoga saudara-saudari berjaya dalam karier masing-masing setelah bergelar graduan. Harapan saya semoga saudara-saudari terus memberikan sokongan kepada UNISAI dan terima kasih kerana memilih UNISAI. See the sky.